Hey, Puan Muna. Dina, oh ya. Encik Haris ada? Encik Haris, Puan Muna, sebenarnya saya nak cakap sikit dengan Puan Muna. Apa dia tu? Mula? Oh, baru nak masuk ofis. Eh, Cak. Saya daripada meeting kat luar tadi. Ha. Okey. Okey, jom lunch. Lunch eh boleh. Boleh. Tapi sekejap abang pergi simpan barang kat dalam sekejap. Okey. Awak dari mana ni? Interview tapi tak tahu dah dapat ke tak. Tunggulah panggilan nanti dapat tu insya-Allah. Ya. Sekejap eh. Okey. Tapi Cik Ali saya tengah ke pemohonan. Okey. So nak cakap apa? Sebenarnya saya nak cakap pasal Encik Haris. Saya salah sebenarnya. Saya tak akan cakap kalau tak ada bukti. Bukti? Dia buat apa? Dia lihat. Okey. Nanti kita borak lagi, okey? Bye.